Okay. Hey. Good morning. Good morning. Good morning. Selamat pagi, everyone. Um, uh, boleh dengar suara saya? Jelas, kan? Okay. Hi. Selamat datang. Selamat pagi kepada semua yang ada. Kita ada um, 77 participants. Wow. Ini adalah satu perkara yang uh, bagus untuk permulaan. Mari kita ajak lagi ramai-ramai. Let's invite our sidelines, downline, everyone to be Uh, inside di Zoom meeting malam ini Kita ada um, Perbincangan yang amat-amat Orang kata bermanfaat um, Bagus untuk semua Tambah-tambah uh, Dengan apa ni Penyakit-penyakit um, sekarang yang macam-macam uh, Pemakanan kita dan sebagainya Dan malam ni kita ada Speaker yang Very special, very close to my heart Upline saya sendiri uh, Leader saya sendiri uh, Insan yang uh, bertanggungjawab memperkenalkan forever kepada saya a genuine person a sincere person uh, apa orang kata ialah mewarisi semangat um, ataupun sifat-sifat uh, sebagai -sifat. uh, so, uh, ketua itu daripada atas sampai bawah sampai ke Dr. Pau ni membawa semangat forever daripada doa, apa daripada um, Sifu pada si Zalin, <laughs> kepada si Ben kepada Pau sampai kepada saya ha, macam tu so I really hope everyone is in a good condition um, in pink health malam ini kita ready untuk gather macam-macam ilmu so untuk introduction for introduction saya akan perkenalkan speaker kita untuk malam ni so I can see uh, kita ada macam-macam pelbagai background eh kita punya partisipan malam ini. So welcome everyone. Hi, my name is Noati binti Said. Saya salah seorang supervisor di dalam um, rangkaian Dr. Paul sendiri dan uh, berumur, ah tak payahlah, muda-muda <laughs> semua dalam ni. Ah, kita sentiasa muda dengan forever sentiasa always young di hati dan juga uh, apa di wajah gitu. Okay, lepas tu untuk speaker uh, speaker pada malam ini saya akan perkenalkan nama penuh uh, ialah adalah um, Marakafia. Uh, Nama Chinese ni ialah Han Hai She's She is a doctor, seorang doktor. Dan uh, kalau tengok dekat sini, uh, cuba teka, cuba teka. Doktor kita berapa orang? <laughs> dah berkahwin ke <atau> belum? <laughs> ha, kalau nak tahu Doktor Pao, Doktor Pao kita ada tujuh orang anak eh. Seven. Seven kids, okay? She is a doctor and she has seven kids. Saya pun tak mampu. Okay, uh, apa? Bukan satu dua, bukan satu dua, not one, two, three, but seven kids. Lepas tu, um, a graduate from University Indonesia Jakarta dan telah tamat medical doctor pada tahun 2006. She owns her own clinic here in Malaysia as well as Indonesia. Dekat sini pun ada, dekat Indonesia pun ada klinik. Lepas tu mempunyai bidang dalam OBGYN selama 10 tahun. For 10 years, okay? Okay, speaker malam ni bukan calang-calang calang-calang speaker okey lepas tu uh, memiliki kepakaran dalam mengendalikan ultrasound 4D, 5D dan juga 6D. Uh, saya akan uh, brief sedikit, brief sedikit uh, background apa yang doktor pernah uh, tempuh sebelum ni. Um pada tahun 2001 beliau didiagnos uh, apa? penyakit ITP dan memerlukan pengambilan steroid dos tinggi untuk rawatan okey selepas itu pada tahun 2017 terkena minor stroke dan diketahui memiliki penyakit MSK nanti doktor akan explain okey um, kalau macam bahasa bahasa yang mudahnya buah pinggang berpasi lepas tu diberitahu she's been told that she needs to take antibiotic um, for as long as she needs seumur hidup katanya lepas tu berat badan teruk sekarang tak macam tak macam dah tujuh eh <laughs> berat badan macam orang mengandung 6 bulan ah uh, tu sekarang ni tak macam tu pun. Lepas tu sakit lutut, sakit tumit, um darah tinggi, darah tinggi, kolesterol dan juga border kencing manis. Lepas tu dia diperkenalkan dengan program Clean 9. So malam ni kita akan kita akan belajar lagi pasal program Clean 9 ini. Doktor akan explain lebih lebih detail. Dan selepas itu kita akan dengar semua daripada doktor uh, uh, perkongsian uh, yang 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 bakal diceritakan ini adalah sesuatu yang Orang kata real result on real people so without further ado tak nak bazir masa tak nak panjang-panjang bibil saya akan welcome to the floor Dr Han Harpau ah untuk perkongsian malam ini silakan doktor woo silakan doktor eh hey, terima kasih kepada MC hebat kita malam ni uh, saya punya supervisor No Atira okey uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pagi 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 ah uh, Hmm, saya sebelum saya mula ha tengok berapa orang fastapi pun dah bagi saya 9333 ha Type 9333 ha bagi panas sikit malam ni sebab saya nak cerita satu pengkongsian ha yang saya alami 3 tahun lepas haa, dan saya akan kongsi kepada semua haa, macam mana saya boleh melepasi haa, pe, uh, apa penderitaan saya 3 tahun lepas tu ha 9333 ha okey Okay, saya akan mula share screen. Alright. Uh. Uh. Okey, perkenalkan nama saya uh, Dr. Pau. Uh, seorang panggil saya Dr. Pau lah. Saya Eagle Manager Dr. Pau. Uh, sebelum saya mulakan skrin saya, uh, saya nak ucapkan terima kasih kepada uh, Sifu. Sifu saya, Sifu Dato' Desmond yang memberikan peluang saya untuk uh, berkongsi ilmu malam ni uh, kepada Simu dan kepada saya punya upline, Coach Azeline. Okey. Uh, saya nak share skrin. Okey. Sekejap. Uh, okay, uh, ini tadi uh, saya punya MC hebat dah perkenalkan so saya tak tapai cerita. Okay, ini saya punya background dekat dalam Forever. Uh, saya join Forever pada tahun 2019 uh, Lepas tu saya 5CC Club 2020 dan 2021 Hello Ambassador Club 2021 F2D Level 1 pada 2021 uh, Solid Manager pada 2021 Local Trip Achiever pada 2021 dan Eagle Manager pada tahun 2021 Okay so uh, ini sedikit background saya uh, Pada tahun 2001 Uh, sebenarnya saya didiagnosis sebagai uh, menghidap penyakit yang disebut dengan ITP. ITP ialah satu uh, penyakit iaitu autoimun. Uh, dia singkatan daripada idiopathic thrombocytopenia iaitu satu kelainan uh, platelet uh, ataupun platelet. Uh, dan pembekuan darah yang uh, berlaku. Jadi bila saya menderita penyakit ni, uh, saya akan bleeding ha, ataupun uh, akan ada berlaku perdarahan So masa ni uh, memang saya didiagnosis sebagai autoimun dan uh, ke bila berlaku bleeding tu, saya kena ambil uh, steroid dalam dos yang sangat tinggilah. Kalau uh, kalau saya hospitalize masa tu, saya akan masuk dalam 3000 mg. So, sehari dalam 1000 mg uh, uh, steroid. Uh, so, memang uh, itu background uh, sakit saya lah daripada 2001. Okay, so uh, lepas 2017, uh, selepas saya uh, bersalin anak saya yang bungsu sekali, uh, saya terkena uh, minor stroke. Uh, minus stroke ni uh, dia uh, saya tiba-tiba berlaku tiba-tiba uh, masa tu saya jatuh dekat Indonesia uh, Saya ada kerja dekat Indonesia kemudian saya tak boleh uh, gerakkan tangan dan kaki uh, Dan masa tu lah uh, saya kemudian uh, jumpa beberapa doktor pakar dan uh, saya baru diketahui saya ada penyakit congenital ataupun penyakit yang sebenarnya uh, dibawa daripada lahir. Uh, so ada kelainan pada buah pinggang yang daripada lahir uh, menyebabkan saya punya buah pinggang di usia saya 30 masa tu baru 33 tahun uh, saya kena buah pinggang berpasir ataupun dua-dua belah buah pinggang penuh dengan pasir. Uh, so masa tu bila saya jumpa pakar nefro terbaik dekat Malaysia ni dia memang uh, dia Kata uh, kes macam ni memang sangat jarang so dia suggestkan saya untuk pengambilan antibiotik seumur hidup untuk pengawalan uh, bakteria uh, jahat dalam saya punya buah pinggang so dia kata uh, supaya tak berlaku kerosakan buah pinggang uh, di kemudian hari so masa tu saya terpaksa accept untuk uh, pengambilan antibiotik tapi uh, se sebab sebelum daripada uh, eh uh, kejadian ni maksudnya uh, selama saya kehamilan so saya banyak ambil antibiotik sebenarnya sebelum ni uh, because saya punya uh, UTI ataupun masalah uh, sakit saya adalah UTI urinary tract infection uh, so saya memang ambil banyak sangat pengambilan antibiotik so bila banyak sangat pengambilan antibiotik uh, bila tahun 2017 tu saya kena saya uh, banyak sangat bila saya uji uh, resistensi terhadap antibiotik banyak sangat antibiotik yang saya tak boleh ambil uh, so daripada eh uh, ada 14 test terhadap antibiotik tu hanya eh tiga tiga jenis saja yang saya boleh ambil uh, dan itu saya kena ambil seumur hidup so masa tu saya terfikir uh, hanya tiga jenis antibiotik yang saya boleh ambil uh, dan saya kena ambil seumur hidup apakah uh, itu solution untuk saya ha so jadi saya masa tu terfikir uh, daripada tiga jenis antibiotik yang saya kena ambil tu uh, saya kena ambil semu hidup nah dan saya saya perkirakan maksudnya kalau saya ada umur dalam 60 tahunlah kan so saya ada 30 tahun lagi untuk saya ambil antibiotik dan apakah cukup tiga jenis antibiotik tu untuk membantu saya dalam pengawalan bakteria dalam saya punya buah pinggang. Uh, so uh, daripada itulah sebenarnya masa 2017 tu saya mengalami berat badan yang makin teruk. Uh, sebenarnya macam uh, lebih kurang macam saya pregnant 9 bulan sebab berat badan saya lebih daripada 70 kilo masa tu. Lepas tu sakit lutut dan sakit tumit yang sangat teruk. Uh, kemudian bila Uh, berlaku berat badan yang semakin naik, semakin teruk tu tekanan darah saya sangat tinggi ha, tekanan darah saya tinggi, uh, kolesterol tinggi kolesterol jahat, uh, LDL pun tinggi triglyceride saya pun tinggi lepas tu kencing manis pun dah mula border dalam 6.6 sampai 7 lepas tu saya ada hyperthyroid, uh, okay. so inilah uh, yang menyebabkan uh, saya uh, mencari satu alternatif untuk saya sendiri untuk mencari um, merubah ha, merubah kehidupan saya masa tu sebab saya bila uh, kita dah mula uh, sakit uh, lepas tu badan besar kita nak jumpa orang ialah saya sebagai doktor kan saya nak jumpa patient pun uh, macam malu kan sebab ialah uh, orang kata kita cakap dengan patient kan kena jaga makan kena kurangkan uh, apa bad, uh, berat badan kan tapi kita berat badan kita sangat uh, sangat melampau kan jadi saya masa tu saya mencari satu alternative uh, untuk saya Menurunkan berat badan saya Dan kemudiannya Saya uh, Boleh uh, uh, Curekan Kurang-kurang saya boleh Hidup lebih baik ha. So masa tu saya uh, Mengenal forever Melalui program C9 Sebenarnya uh, So uh, Bila saya uh, Tengok botol Aloe vera gel Saya uh, Saya melihat satu program Yang dinamakan Program Clean 9 uh, Dan masa tu Saya kaji sendiri Produk Ataupun uh, perjalanan Clean 9 tu Selama sebulan Sebelum saya memutuskan Untuk mengambil Produk Clean 9 uh, So Memang uh, setiap produk yang saya akan ambil mestilah saya akan kaji dulu kan. Uh, so nanti saya akan explain dekat uh, slide kemudian macam mana uh, apa beberapa literature yang saya baca uh, selama saya buat uh, selama saya buat pengkajian terhadap uh, program uh, I Clean Nine terutamanya dan di sebalik botol aloe vera tu. Okey. So saya bernasai sendiri pengalaman selama program pertama sinai Nine. Clean untuk masa pertama kali saya buat ialah pada tahun 2019. Uh, masa tu uh, memang seksa <laughs> sebab apa sebab saya ada history penyakit saya yang panjang tu kan so saya merasai 5 hari pertama saya dalam C9 tu sangat seksa uh, so saya sakit kepala, sakit badan, uh, demam uh, lepas tu uh, kencing rasa macam uh, apa eh? kalau orang kata rasa macam rasa nak kencing je ha, tapi tak keluar air kencing tu. Ha, tapi bila masuk hari ke-6, uh, saya masa buat cleanan hari ke-6 tu, uh, saya kencing okey, lepas tu demam, uh, berkurangan, sakit sendi dan bila ber berakhirnya cleanan tu, di hari ke-9, uh, saya lose weight masa pertama kali ialah dekat 4.5 kilo. Uh, ha, so masa tu memang badan memang sangat-sangat Uh, bertenaga uh, walaupun dia uh, tak adalah kata penyakit yang kita check lagi tu belum saya check lagi maksudnya saya tak buat uh, lab uh, pemeriksaan lab tapi badan dah terasa lain ha, masa tu so uh, masa tu saya teruskan dengan buat cleanance tahun tiga kali dan saya merasai kesan kesihatan saya Uh, selama dua tahun ni saya turun berat badan sebanyak 24 kilo So loss in sangat banyak Lepas tu dah jarang demam uh, Kencing bermasalah pun semakin berkurangan uh, Tekanan darah tinggi pada paras normal Kolesterol pun sekarang paras normal Kencing manis pun paras normal Dan sakit lutut dan sakit tumit telah tiada ha, okay. So siapa boleh teka kat sini? Mana satu saya? Ha, okay. uh, boleh ke bagi jawapan uh, partisipan ni? Uh, mana satu saya? Ha, di antara semua ni, mana satu saya di tahun 2019? Ini uh, perjumpaan family saya dekat KLCC masa tu. ah, uh, so, uh, inilah saya. Uh, so, masa tu memang uh, macam mengandung 9 bulan kan? ha, saya, berat saya ialah 76 kilo masa tu. Okay? Uh, so ini perubahan yang saya alami setelah saya membuat clean nine beberapa kali set dan istiqomah di antara clean nine uh, satu ke clean nine berikutnya dengan produk yang sama dengan uh, produk selama clean nine ni. So masa seri, uh, sebelum 2019 berat saya ialah 76 kg dan sesudah berat saya ialah 52 kg. So sekarang dalam 51 52 kg. So saya lose weight dalam 24 kg. Ha so siapa yang uh, pernah ada pengalaman uh, berat macam saya ni 70 6 kilo ni ha, Cuba participant uh, tulis uh, satu, satu, satu ha, Siapa yang pernah berat badan uh, overweight ataupun obesity ha, Siapa yang ni ha, Boleh tulis satu kat ruangan chat eh ha, So nanti saya kita akan berkongsi lah sebab saya pun ada pengalaman yang sama ha, ramai juga kan ha, Ramai juga sebenarnya yang mengalami ha, Berat badan yang berlebihan Okay So next slide, uh, sebenarnya saya bukan saja uh, tadi macam masalah kesihatan yang tadi sebenarnya muka saya pun break out lah uh, sebab ada masalah imbalance hormon so bila berat badan berlebih sebenarnya uh, kita punya badan uh, Hormon dalam badan kita pun Jadi tak balance So apa yang berlaku uh, Selain susah nak turun berat badan Walaupun kita kawal Pemakanan masa tu Kita cuba untuk Kurangkan makan Kita buat exercise kan uh, Tapi uh, Sebab kita punya Metabolisme tak bagus So uh, Muka breakout Muka saya memang sangat teruk Masa tu uh, Memang kerap naik Jerawat yang macam Besar-besar dan berbekas uh, Dan dia memberikan uh, Bekas jerawat uh, Okay So sekarang Alhamdulillah uh, Jerawat dah uh, Memang jarang sangat Nak ni kat dekat muka aa, apa sebab aa, sebab itulah aa, nanti saya share macam mana saya aa, boleh berubah dalam 2 tahun aa, hampir 3 tahun ni okey ni yang gambar sebelah kiri ialah gambar first time saya selepas saya buat clean eye muka dah bersih sikit aa, muka dah bersih sebab aa, masa tu saya ada turun 4.5 kg so ini ialah aa, first time ambil aloe vera dalam program clean nine dan saya turun berat badan 4.5 kilo. Ha ini masa ini gambar pertama. Ha ini masa Malaysia rally. So ini gambar latest saya ha, masa pergi Eagle Manager Cancun Mexico. Ha, masa ni baru bangun tidur. <laughs> baru bangun tidur. Tidur dalam flight lama. Ha, Okey. Ha, so saya nak cerita sikit hari ni. Okay, uh, sebenarnya uh, ni ada tinjauan kebangsaan kesihatan dan morbiditi uh, 2019 uh, Bahawa kadar diabetik uh, meningkat uh, dalam 4 tahun, eh, meningkat hampir 5% uh, So kira uh, percentage yang uh, agak tinggi dekat Malaysia Maksudnya kadar obesiti dekat Malaysia ni uh, cukup tinggi uh, Kadar obesiti di Malaysia ni kalau ikut population Melebihi 50% uh, So memang uh, cukup tinggi ya eh, kadar obesiti dekat Malaysia ni Okay uh, so kalau kita tengok Okay obesity meningkatkan risiko sebenarnya uh, bila kita uh, ada berat badan yang berlebihan uh, Dia akan meningkatkan risiko kita untuk yang pertama uh, boleh berlaku stroke Lepas tu boleh berlaku kencing manis macam saya tadi tu kan Saya pun uh, bila berat badan berlebihan gula da dalam darah otomatik dia akan agak meningkat. Ah ha, walaupun mungkin kita tak diabetik lagi tapi kita dah kategori yang border dia punya diabetik kan. So ada ven vena varicos ataupun uh, apa penyumbatan saluran uh, pembuluh darah balik untuk ke dalam uh, organ. So ada bengkak-bengkak dekat bahagian kaki. So yang kadang-kadang masalah yang ni dia akan memperteruk bila kita ada uh, apa pregnant kan ataupun uh, bersalin. Okay, So ada serangan jantung, kalau kita tengok kat sini. Lepas tu ada sakit sendi, tekanan darah tinggi. Ah uh, lepas tu ada kematian pramatang ni uh, untuk untuk ibu-ibu uh, yang pregnant lah. Selalunya kalau pregnant, ibu tu ada obese, ah uh, ke kemungkinan baby akan lahir pramatang tu tinggi dan berlaku kematian. So sebenarnya banyak sangat lagi uh, efek-efek daripada uh, obesity ni. Itu uh, tu sebabnya kita a uh, ada dalam Forever ni a uh, ada satu program yang disebut dengan clean 9. A uh, clean 9 ni sebenarnya apa clean 9 ni kan selalu kita dengar C9 C9 kan. A uh, so dekat sini ada tak yang tak pernah lagi dengar C9 ni? A uh, cuba bagi respon siapa yang tak pernah dengar lagi C9 ni? A uh, type tidak. Ha tidak siapa tak pernah dengar lagi tentang C9 ni. A uh, baru join ke kan? Prospek ke? Ha, tulis tiga. Siapa tak pernah dengar lagi tentang C9 ni? Ada? Hmm, ada juga. Ha. Ada yang 14 tahun dah <tongan> clean 9 Okay. Um, uh, so, apa itu program C9? C9 ialah uh, langkah pertama ataupun uh, kita punya pintu kan untuk menghala gaya hidup yang membantu untuk uh, pengekalan pengurusan berat badan Uh, dia sebenarnya bukan saja pengurusan berat badan eh, uh, so saya kat sini saya akan tekankan untuk perubahan gaya hidup uh, secara sihat, secara berkekalan uh, so clean line ni, dia sebenarnya satu langkah pertama untuk kita hidup secara sihat, untuk kita pengurusan berat badan dan sebenarnya untuk kita kembali ke tahap kesehatan yang terbaik uh, daripada yang kita dah miliki tu, sebenarnya bila kita uh, bertambah usia, bila kita uh, apa, bila kita makan makanan yang tak sihat kan, dengan dan pencemaran udara dan semuanya kita akan mengalami satu uh, perubahan uh, daripada segi badan ni ha, so Klinai ini dia akan membantu untuk kita uh, memulakan perubahan uh, untuk memulakan gaya hidup yang lebih baik. Ha, so dalam Klinai ini dia ada uh, tiga. Ha, dia sebenarnya program pengurusan berat badan dan perubahan gaya hidup yang tidak ada di tempat lain. Ha, siapa yang pernah join program-program lain mungkin tahu sebenarnya banyak program pengurusan berat badan di luar yang tak ada tiga langkah ni. Dia sebenarnya sepatutnya program uh, untuk pengubahan gaya hidup ni kena ada tiga tiga langkah ni yang pertama detoxification ataupun penyah toksinan uh, da toksin dalam badan yang kedua kena ada pembakaran lemak dan yang ketiga kena ada nutrition yang lengkap uh, so bila kita ikut program ni kita bukan uh, jadi kekurangan nutrition uh, tapi kita turun berat badan tapi kurang nutrition itu pun tak bagus uh, so bila kita ikut clean nine kita akan ada uh, nutrition yang lengkap Uh, bila kita dah detox ada nutrition lengkap untuk membantu okey so saya akan ceritakan kemudian alright uh, ini sedikit tentang uh, perbezaan diet dengan detox uh, sebenarnya uh, diet ni kita cuma fokus pengambilan makanan je tapi kita lupa untuk uh, buat servis ataupun detox uh, sebab kalau kita tahu toksin bukan hanya masuk ke dalam badan melalui makanan, tapi toksin juga masuk melalui udara. Lepas tu dengan kita punya uh, kulit tu boleh melalui air, boleh melalui uh, apa uh, daripada persekitaran kita lah yang penuh dengan bahan toksin. So detox melibatkan proses pembersihan dalaman badan kita dengan menyingkirkan toksin-toksin terkumpul secara sihat so, Kesannya bila badan dah bersih, maka badan akan jadi lebih mudah untuk menerima. Uh, Uh, apa sebarang perubahan dan menggalakkan kita untuk mengikuti gaya hidup yang lebih sehat. So ini si uh, saya cerita secara simple je. Uh, biasanya kalau kat luar tadi uh, orang buat diet uh, untuk pencegahan makanan je. Uh, tapi dia lupa untuk buat detox. Sebab apa penting? Uh, kita tengok. Right. Ah uh, ini sumber toksin. Ah ha, ini yang kita cerita kenapa kita perlu buat penyah toksinan ataupun buat detoxification ataupun kenapa uh, kita berlaku sebenarnya secara normal badan kita ada berlaku detoxification eh. daripada mana sumber toksin tu kan sebenarnya kalau daripada external ataupun daripada luar Dia daripada pollution udara daripada air kan lepas tu kalau daripada makanan sekarang kalau kita tahu makanan cepat saji lepas tu daripada pestisida yang disembuh pada buah-buahan dan sayur-sayuran lepas tu ada bahan pengawet pewarna bahan perasa uh, ada borak formalin yang sekarang banyak digunakan untuk pengawetan uh, ikan terutamanya kan uh, so sebenarnya uh, macam formalin ni dia diguna pakai untuk awetkan Mayat, Sebelum ni kita memang pakai untuk awetkan mayat eh. Tapi sekarang ni kita guna untuk di makanan. So bila kita ambil, dia jadi zat toksin pada badan kita. So uh, yang daripada luar juga gaya hidup. Contohnya merokok, uh, ambil alkohol, kan? Uh, so yang daripada internal ni uh, pun ada juga toksin. Sebenarnya daripada internal sebab apa sebab? Bila kita uh, bila kita ada proses apa uh, um, uh, penghadaman, -per ada proses penyerapan nutrition, sebenarnya ada toksin-toksin juga yang akan dibuang daripada badan kita. So ada bakteria berbahaya di usus, lepas tu ada radikal bebas yang akan dilepaskan, lepas tu ada ureum, ammonia, ada asam urat ataupun uric acid, uh, dan stress. Ah ha, kadang-kadang toksin pun datang daripada stress ataupun fikiran dan emosi kita yang negatif. Ha, so ini jadi sumber sumber toksin badan kita. Okey. Uh, ini secara normal, uh, secara normal sebenarnya ada proses uh, pembuangan toksin dalam badan kita. Uh, ataupun kita sebut organ yang terlibat dalam detoxification, itu ada skin, ada kulit. Ha uh, so kulit bila ada toksin dalam badan kita, dia akan keluarkan. Um, nanti next slide kita akan lebih cerita lebih detail. Ini ada kulit. So ada hepar, hepar ataupun hati Dia memang organ yang terlibat dalam detoxification secara alami Lepas tu ada lung, peparu kita, lepas tu ada buah pinggang Dan yang utama ialah DGI tract kita ataupun gastrointestinal Saluran gastrointestinal okay. So kalau kita tengok ya Walaupun hati dianggap sebagai organ utama detoxification, ha, kan kalau kita tahu orang selalu kata organ utama atau yang buang toksin dalam dalam badan kita ialah hati, tapi sebenarnya saya nak bagi tahu integriti penghalang sel-sel epitelium usus uh, yang berada di saluran gastro usus kita itu ialah tapak utama untuk menangani beban toksin. Tu sebenarnya kita punya uh, dalam kita punya Uh, Cleanline 9, kita punya fokus utama detoxification ialah pada saluran gastro usus ni Ataupun saluran uh, GI tract kita ha. So baru nanti kita akan masuk juga kepada detoxification hati juga Tapi yang utamanya kita buat Klin uh, 9 ni, program, di dalam program Cleanline 9 ni Kita tumpu pada pembuangan toksin di saluran gastro usus Supaya lebih optimal dan tidak berlaku uh, kemasukan balik uh, ke dalam kita punya saluran uh, usus dan kemudian dilepaskan ke dalam organ kita so sebenarnya sepanjang hayat GI tract memproses lebih daripada 25 makan makanan. Ha, so sebenarnya yang mewakili daripada makanan tu sebenarnya mewakili beban antigen dan toksin terbesar yang dihadapi oleh tubuh manusia. So, ha, so betul sekali bahawa dalam klinai detoxification utama yang kita tumpu ialah dekat usus sebab apa? Sebab lebih daripada 25 tan makanan yang kita makan dan itulah sumber toksin yang paling banyak dalam badan manusia. Okay? So ni saya cerita sikit secara alami, secara natural badan kita memang Allah dah bekalkan ada proses detoxification yang berlaku di dalam uh, kita punya gastro uh, usus ataupun GI tract tu uh, So kalau kita tengok ada xenobiotic, uh, xenobiotic ni uh, semacam toksin lah, uh, semacam toksin sebenarnya dia daripada lingkungan So uh, dia ada kita punya mikroba, mikroba mikroorganism ataupun bakteria baik dalam usus bila ada masuk je toksin, dia akan terus ikat. Ini kita sebut dengan direct. Ha, direct uh, direct pembuangan toksin di dalam usus kita. So, masuk je toksin, dia akan ikat dan kemudian yang ikat ni mikroorganisme dalam kita punya uh, saluran penghadaman. So, dia ikat dan kemudian dia akan uh, buang ha macam tu. So yang ni, ha, uh, yang ni, yang ini memang eh sorry. Yang ini memang sangat kompleks Sebenarnya yang indirect sangat kompleks bila ada uh, uh, macam toksin daripada luar uh, dia akan conjugation dia akan uh, dia akan masukkan daripada hati juga dia ada proses antara liver dengan masukan ke intestine intestine akan balik lagi ke liver lepas tu dia pun akan diikat toksin ni akan diikat oleh kita punya sistem uh, lymphoid ataupun uh, kita punya sistem pertahanan imun uh, so dekat sini ini yang sangat kompleks. Ha ini yang sangat kompleks ni, ini yang kita perlukan, kita perlukan sumber apa uh, per suplemen ataupun uh, bantuan uh, pemakanan yang boleh mengoptimalkan kita punya proses indirect pembuangan toksin dekat kita punya usus. Mungkin sampai ada orang tanya kan dengan saya kan. dok, kenapa tak boleh pakai natural je kan? Uh, kita um, kita natural je, jaga makan, kita exercise kan Tak perlulah ada program klinik ni Saya selalu cakap inilah yang sebenarnya kita perlu uh, Makanan tambahan Sebab apa? Sebab satu liver uh, kita uh, Tu tengok eh, kalau kita punya tengok proses pembuangan toksin Sangat uh, sukar dekat kita punya gastrointestin uh, So liver ni uh, Bila dah banyak dah, dah banyak sangat toksin Dia pun dah penat Ha, so kita punya saluran intestin ni dekat bakteria-bakteria baik ni pun dah tak banyak ha, So memang sangat sukar untuk uh, kita buang xenobiotik ni ha, Di sinilah proses uh, kita perlukan uh, uh, makanan tambahan ataupun makanan yang Boleh support kita punya sistem uh, penghadaman dengan kita punya sistem hati ha, Nanti dekat uh, uh, dekat produk klinik saya akan explain ya Okay, uh, ini secara uh, secara lagi nampaklah proses detoksifikasi dalam badan kita. Okay, uh, so toksin akan masuk lalu kita punya lung, kita hirup udara, udara yang tak cantik, udara yang ada pollution, udara yang ada asap rokok. So daripada kita punya kulit, daripada bahan-bahan kimia sekitar atau kita punya gut ni uh, daripada pemakanan kita. So dia akan masuk ke liver, Uh, liver ni, tapi dia akan dikuatkan balik melalui kulit, uh, buah pinggang Kita punya kolon, kita punya lungs, uh, lalu kulit ni dengan berpeluh Kalau masuk buah pinggang, dia akan jadi urine ataupun air kencing Lepas tu kalau melalui kolon, kita akan ada feces Dekat lungs, di, kita akan keluarkan karbon dioxide Tapi, uh, uh, ni proses yang tadi saya cakap ni Dekat liver ni, dia akan masuk balik ke intestine tau Hmm. So bila dekat intestine ni tak proses kita punya toksin, dia akan masuk balik ke dalam organ-organ lain. Ha inilah yang berlaku excess toxins ataupun uh, toksin yang berlebihan di dalam badan kita. So bila berlebihan apa yang terjadi? Uh, dia akan simpan Kalau fat soluble Ataupun yang uh, Toksin yang uh, Larut dalam lemak uh, Contohnya macam pesticide Macam hormon Hormon ni uh, Banyaklah sekarang uh, Kita tahu Macam ayam yang diincek Dengan hormon Lepas tu heavy metals uh, Banyaklah kita Makanan-makanan uh, Ataupun sumber air kita tercemar dengan uh, Heavy metals ni kan uh, So Bila yang uh, Toksin yang larut dalam lemak ni dia akan disimpan di dalam sel lemak Dia akan uh, masuk ke bone marrow Aa, kita punya sum-sum tulang liver ha tu dia akan masuk balik tau ke dalam kita punya sistem liver aa, sebenarnya semua ni bila kita tak jaga kita punya intestine dia akan masuk balik ke dalam sistem organ kita aa, so kalau yang motor dia akan jadi masuk ke joint ke blood circulation ke tisu ke muscles so apa yang berlaku bila kita aa, terlebih ataupun aa, toksin banyak dalam badan kita ataupun toksin tak boleh dibuang secara semula jadi oleh badan kita dan kemudian toksin masuk semula ke dalam badan kita apa yang akan berlaku kita jadi ada akni ataupun pejerawat ha, macam kes okay, saya tadilah ha, naik jerawat, senang naik jerawat sebenarnya sebab kelebihan toksin alergi Uh, arthritis, uh, penyakit keradangan, autoimun uh, macam saya juga uh, yang ITP tadi, lepas tu cardiovascular disease, uh, chronic fatigue, um, penat yang berlebihan constipation ataupun sembelit, uh, diabetic uh, diarrhea, lepas tu kita ada macam-macam lagi, ada macam-macam uh, penyakit yang akan ditimbulkan bila kita uh, ada toksin yang berlebih ataupun toksin tak boleh keluar kat sini tak boleh keluarkan kat sini. So, dia akan simpan balik kat dalam badan kita. Ha, ini yang kita perlu jaga supaya toksin tak masuk semula ke dalam uh, sistem badan kita. Okay. Okay. So, ini sebab saya tadi tumpu dekat kita punya intestine. Uh, macam mana sebenarnya toksin boleh masuk balik dalam badan kita. Dekat kita punya... Uh, sel-sel epithelium dekat usus kita ini kita tengok ya eh, ini normal gut ha, ini yang sini normal kalau kita tengok good bacteria banyak uh, bacteria baik banyak lepas tu mucus mucus ni uh, apa untuk uh, buang yang uh, bacteria apa toksin toksin tu ha, dekat sini mucus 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 kena ada lepas tu uh, dekat sini tight junction ataupun uh, sel antara sel ni dia punya penghubung masih cantik ha, ini normal gut Lepas tu blood cells uh, cantiklah sebab toksin tak sempat masuk. Ah uh, toksin tak dapat masuk. So normal gut kita sel uh, macam ni cantik. Uh, tapi uh, tapi bila kita dah makan, kita dah berlaku to uh, dah masuk toksin, kita makan macam-macam, ada berlaku uh, apa pollution dan apa semua kan. So toksin sebenarnya dia akan merubah kita punya struktur sebelum dia berjaya masuk dia dah merubah kita punya struktur daripada sel epithelium usus ha, so kat sinilah kita sebut dengan leaky gut so uh, daripada 2017 ke atas uh, leaky gut ni sangat famous, orang kaji kenapa berlaku uh, penyakit kronik pada seseorang ternyata bersumber daripada dia punya sel-sel usus yang tak bagus so kalau kita tengok Virus sangat, sangat senang nak melekat kat sini. Sebab apa? Sebab bak bakteria banyak. Uh, so ada gluten, gluten kalau kita tahu dekat uh, macam tepung-tepung. Eh. So sekarang ni kita rajinlah makan goreng-goreng betepung, cokelat. Eh? <laughs> so gluten ni dia akan merosak sistem uh, sel mucus dekat di atas permukaan sel kita. So dia rusakkan juga uh, tight junction. Alhamdulillah. Uh, di ataupun penghubung antara sel ni. So toksin akan senang masuk dan mengubah struktur uh, Sel darah, uh, mengubah struktur banyak benda ha, So kalau kita tengok leaky gut ni ha, Ini yang berlaku Sebenarnya kelebihan toksin uh, Toksin yang banyak akan merubah sistem sel epithelium usus kita So inilah yang akan berlaku leaky gut ha, Kalau kita dengar famous sekarang Orang kaitkan autoimun dengan leaky gut Orang kaitkan eczema dengan leaky gut Orang kaitkan dengan brain fog ataupun budak-budak yang otis ataupun ADHD uh, sebenarnya daripada pemakanan uh, ibu ibu mengandung uh, so banyak gluten so dia akan membawa genetik uh, dekat sel-sel epitelium tu yang tak bagus. So ligat banyak berkait juga dengan sekarang kita kaitkan dengan depression ataupun anxiety uh, lepas tu dengan case hormonal imbalance uh, ataupun kita tahu sekarang case infertility sangat tinggi uh, macam saya saya banyak uh, handle case uh, ANC untuk Of so memang banyak sangat uh, Pasien-pasien yang uh, Pasangan muda uh, Sangat banyak yang mengalami infertility Salah satunya ialah Berkait dengan leaky gut ni uh, Kalau kita tanya kan uh, Kalau kita tanyalah daripada banyak-banyak isu ni uh, Contohlah orang yang ada skin issues kan macam acne uh, ada masalah hormonal imbalance contohnya PCOS uh, selalu senggugut ataupun dysmenorrhea uh, apa apapun uh, poly um, uh, apa sorry uh, ataupun uh, period panjang kan ataupun uh, period tak teratur kita kita tanya pola makan dia macam mana uh, pola diet dia macam mana pemakanan dia macam mana uh, so memang uh, ini ialah hasil penelitian bahawa orang yang uh, sel epithelium usus dia problem Dia akan lagi mudah nak mengalami uh, Macam autoimun juga uh, autoimun disease pun uh, sekarang sangat banyak Kalau saya baca literature terakhir autoimun disease ni dah hampir 100 Ada 170 ke 180 uh, jenis uh, So memang sangat banyak uh, Dan pelik-pelik. Ha penyakitnya pelik-pelik. Ada yang tak ada tak ada apa tak ada uh, apa cecai air mata, ada yang merosak tulang, ada yang macam Hashimoto thyroiditis dia serang kita punya organ thyroid Ada yang a uh, celiac disease celiac disease ni uh, dia rosakkan kita punya sel epitelium usus. Ha uh, so makin uh, makin teruklah kita punya proses penghadaman tu sebab apa? Sebab pada celiac disease dia Attack juga, dia rasa sel itu sebagai bakteria Ataupun benda asing yang dia perlu attack ha. So yang paling banyak berlaku pun chronic fatigue Ataupun sekarang muda-muda dah penat yang berlebih ha. So ini semua ialah uh, efek daripada leaky gut Okay, uh, so saya nak cerita uh, sebenarnya uh, Apa yang menarik tentang usus ni uh, Kenapa? Ha. Pertama, terdapat 100 juta neuron di dalam usus Uh, neuron ni ialah pembawa informasi. So neuron yang terdapat dalam usus sebenarnya lebih banyak daripada neuron-neuron yang ada di sistem saraf perifer. Ha, uh, so kalau ikutkan perbandingannya sistem saraf utama dekat brain kita lepas tu neuron paling banyak ialah dekat usus. Ha, uh, so dia punya sel-sel berhubung tu paling banyak. Tu sebabnya kalau rosak, kalau sel-sel tu uh, berlaku leaky gut tadi tu itu yang jadi macam-macam masalah. Bila usus problem tu tu yang jadi masalah. Okay. 嗯。Mm. Okay, so yang kedua laluan informasi daripada usus ke otak ha ini yang sangat berbeza daripada organ lain kalau organ lain daripada otak dulu perintahkan tangan daripada uh, otak dulu diperintahkan mulut untuk bercakap daripada otak dia perintahkan uh, apa mata untuk berkedip. ha kan uh, daripada otak dia perintahkan kaki untuk berjalan ha tapi pada usus dia ada visceral nerve yang tertanam dalam usus ataupun vagus nama dia 90% pembawa maklumat daripada usus ke otak Ha, jadi bukan sebaliknya. Ha, itu sebabnya kenapa uh, pergerakan peristaltik usus, uh, pergerakan apa kita mencerna kan kita tak perlu otak untuk perintahkan oh kau kena hadam sekarang, ha, uh, apa makanan kena masuk sekarang, eh, makanan kena di uh, apa diserap sekarang tak? Ha, sebab dalam usus ada laluan informasi sendiri. Okay. Uh, so yang ketiga yang menarik juga tentang usus banyak kebanyakan serotonin terdapat dalam usus. Ha, 95% serotonin serotonin dijumpai dalam usus. So, fungsi serotonin ni banyak membantu mengawal mood dan tingkah laku, mengawal selera makan, tidur, memori, keinginan, dan uh, lepas tu uh, uh, serta ke, keinginan seksual. So, tahap serotonin yang rendah telah dikaitkan dengan kemurungan. So, ke tak pelik ah tak pelik kalau sekarang ni ramai sangat orang yang uh, mengalami masalah gut uh, dia ada sekali dengan uh, depression ataupun penyakit bipolar ataupun anxiety uh, sebab apa sebab sebenarnya serotonin tu ada dalam usus kita dan bila berlaku leaky gut tadi itulah berlakunya uh, ke uh, apa ke, kecelaruan juga dekat bahagian otak kita sebab apa serotonin tu um, tahap serotonin jadi turun Okay, So yang terakhir yang menarik juga di dalam usus kita ada 70% sel imun kita berada dalam usus. Ha, yang disebut yang dibentuk dalam nama dia GALT ataupun gut associated lymphoid tissue. Ha, so usus menjadi uh, tempat pertahanan utama untuk kita melawan kuman. Bakteria apa je masuk dalam badan kita sebenarnya perlawanan utama dia ialah dekat usus. Ha, so uh, tu sangat tu sebabnya dalam cleanine sangat difokuskan untuk uh, diadakannya atau kan dibuatnya detoxification di dalam usus yang utamanya. Tapi dia ada juga kait dengan HEPA semualah nanti kan. Okay, so saya cerita sikit pasal dieting dengan proper dieting. Uh, dekat dieting ni uh, macam kita tahu tadi toksin disimpan dalam kita punya sel lemak. So bila sel lemak tu dibakar, pada orang yang jaga makan saja toksin akan malah akan merebak ke seluruh badan sebab kelebihan terlebihan toksin tadi kan disimpan dalam fat, dalam sel lemak ah ha, so bila sel lemak dibakar toksin akan menyebar ke seluruh badan apa yang berlaku kita akan senang rebound ah ha, so tak tak boleh Uh, bila kita dulu ikut program-program Boleh -program, uh, ber bertahan selalu dalam 6 bulan je lah 6 bulan setahun berat badan macam tu juga uh, Saya dulu sebelum uh, Sebelum uh, ni memang berat badan saya memang tak pernah di bawah 60kg So memang saya sejenis uh, apa? Berat badan yang uh, memang besar lah uh, Saya sebelum kahwin lagi memang berat badan saya pun besar So uh, saya ikut program-program uh, Apa yang berlaku saya rebound je Sebab apa? Sebab kita buat dieting Tapi bila kita buat proper dieting dan Lura Detox, maksudnya kita singkirkan toksin sekali dengan buat Dieting, maka uh, kita tak akan rebound uh, So, Alhamdulillah saya dalam 2 uh, tahun bersama uh, Forever, saya buat clean 9 uh, Secara regular, uh, tak membuat Berat badan saya untuk uh, rebound Semula uh, ke Berat badan yang sebelum-sebelum uh, Ni lah, ha, gitu. Okay, so Manfaat program C9 Uh, ini untuk menyingkirkan toksin berbahaya ini yang utama terutamanya dalam usus kita yang kedua memulihkan sistem badan membantu dalam pengurusan berat badan memperbaiki keadaan kulit meningkatkan tahap tenaga membantu meningkatkan sistem imun dan menggalakkan penghadaman ini saya akan cerita uh, nanti manfaat dia bila kita kaitkan dengan produk eh ya. Okey ini sangat penting sebab uh, ramai sangat di luar sana ataupun uh, ramai sangat yang bertanya kepada saya orang yang uh, gemuk je kot yang perlu klinai kan ah uh, selalu dalam fikiran kita orang-orang yang obesiti saja yang perlukan klinai uh, tapi sebenarnya bila saya cakap Siapa yang perlukan klinan ialah yang pertama yang paling penting ialah orang yang menghidap penyakit kronik. Ha, contohnya hypertension, orang yang ada diabetik, orang yang ada hyperlipidemia, orang yang ada CKD ataupun uh, masalah uh, buah pinggang stage 1, patut ada masalah fatty liver dan ada masalah jantung. Ini sangat di Ataupun membuang toksin dekat kita punya saluran penghadaman Sehingga penyerapan uh, Ubat-ubatan lebih baik Dan dengan tu uh, Diharapkan uh, Kesehatan dia akan bertambah baik Okay So yang kedua ialah mereka yang mengalami penyakit Ataupun yang kerap mengalami uh, Penyakit yang menyebabkan dia sakit uh, Secara teruk Contohnya pesakit gout uh, Lepas tu RA, rheumatoid arthritis Gasteric migraine, orang yang ada sleep disease, ha, ya, masalah tulang belakang, eczema. Ha, so ini pun sangat bagus kita galakkan untuk buat clean line. Mereka yang ada penyakit autoimun, macam saya cerita tadi pasal leaky gut berkait dengan autoimun, jadi kena betulkan sistem dekat sel-sel usus dia tu. Orang yang ada SLE, ada psoriasis, uh, Crohn disease, sclerosis, uh, lepas tu orang-orang yang ada kulit bermasalah, uh, kerap jerawat, kerap naik bisul, uh, kerap naik kudis, uh, so itu pun kena buat klinik Yang kelima mereka yang adalah uh, yang ada masalah hormon, uh, contohnya tiroid, uh, Direct itu sangat bagus buat klinai. Irregular periods because uh, insomnia. Uh, orang yang susah tidur pun sangat bagus untuk buat klinai. Okay. So yang keenam, sorry. Okay, okay. yang keenam ialah orang yang obesiti. Uh, confirm lah ya. Orang yang obesiti ini salah satunya untuk boleh buat klinai. Tapi yang utamanya ialah orang-orang yang ada masalah chronic disease. Okay, mereka yang ada masalah psikologi, contohnya stres, depression, anxiety, schizophrenia dan yang terakhir ialah badan bertoksin. Maksudnya orang yang mungkin secara medis dia tak kita detect lagi ataupun kita diagnosis lagi dia mengalami penyakit uh, maksudnya dia tak ada kencing manis macam kita sebut daripada satu sampai tujuh tapi badan dia bertoksin so kena juga buat cleanup contoh tanda tanda badan bertoksin yang ke pertama ialah dia kerap sembelit ha, uh, so bila sembelit dia sebenarnya salah satu tanda bahawa kita punya usus uh, najis kita sangat uh, susah sebab apa sebab bakteria baik dalam Usus kita kurang, so Najis tersumbat dan menyebabkan uh, pengambilan air Daripada kita punya usus tu banyak, so Najis jadi keras uh, kuih, So sebabnya susah nak dikumukan Yang keduanya kembung perut, uh, orang yang kembung perut uh, Kerap kembung perut sendawa, kerap buang air, mau buang air pula Kerap kentut uh, kan, so sebab apa? Sebab angin terperangkap dalam usus So menyebabkan, uh, dan usus yang tak bersih lah, so dia Uh, sebenarnya uh, bakteria yang jahat bila banyak dalam kita punya perut dia akan menyebabkan uh, penghasilan gas uh, dalam perut kita sebab bila uh, bakteria jahat menguraikan makanan Uh, dia akan menghasilkan gas uh, Gas tu lah yang akan menyebabkan kita uh, Jadi uh, macam sendawa, perut tak sedap Rasa angin, rasa badan lesu, lemau kan uh, Lepas tu sering sakit kepala uh, Okay Lepas tu ada masalah penghadaman Selain gastrik tadi, cirit-birit uh, Lepas tu Terlalu kerap membuang pun tak bagus juga eh Contohnya orang lepas makan je Tak sampai 5 minit terus ke toilet uh, Itu pun ada masalah penghadaman So yang letih lesu ha ini pun kena buat a uh, clean line. ha sebab apa sebab pencernaan darah dia dah tak bagus uh, sebab toksin dah penuh tadi toksin yang larut dalam air dia akan masuk ke kita punya blood circulation so kita jadi letih dan lesu okey lepas tu nafas dan badan berbau Ha, kalau kita perasan sebenarnya uh, apa yang menyebabkan nafas dan badan berbau ialah daripada kita punya sistem penghadaman eh bila sistem penghadaman kita macam tadi bakteria banyak bakteria jahat banyak dia akan menghasilkan gas yang menyebabkan uh, gas tu bau dia yang bau dia busuk Okay perut buncit hmm perut buncit uh, so sebab apa sebab najis satu lepas tu masalah hormon pun kadang-kadang membuatkan kita punya lingkar perut bertambah wajah kusam dan berjerawat berjeragat Mah ha, ini pun uh, uh, faktor daripada kita uh, akses toksin. Toksin dah tak boleh dah nak diproses secara natural dalam uh, badan kita untuk dikeluarkan melalui feses ke, melalui urin ke, melalui peluh ke tak boleh. Uh, so dia kita kena bantu untuk uh, keluarkan dengan uh, program yang paling baik ialah program Clean9 ni. Okay, kemaruk makan ataupun hilang selera makan Dua-dua ha, pun tak boleh Bila kita ada sengal kita sangat craving kan Baru makan rasa nak makan Baru makan macam tak kenyang kan Padahal baru makan sepinggan nasi ha, So itu menyebabkan uh, sebenarnya apa Masalah apa perhandaman kita lah tak okay ha ya. Yeah? Okey so saya masuk terus ke produk. Okey C9 ni uh, melibatkan ada tiga botol aloe vera gel, lepas tu ada satu botol B pollen, satu botol artichoke, lepas tu ada satu pouch daripada Forever Light uh, dan sembilan sachet fiber. Uh, so siapa sekarang ni uh, yang pernah-pernah yang pernah buat yang pernah buat uh, C9? Yang pernah buat C9, cuba type mm, C9 lah, C9 okey Tulis C9, berapa ramai yang dah pernah buat C9 Wui ramai ramai, okey lagi lagi <laughs> Ramai yang dah buat C9 eh, okey uh, So malam ni saya just berkongsi tips sedikit uh, apa uh, mengapa mengapa kita perlukan produk-produk ni dalam pro, program C9 okay? yang pertama kita ada tiga botol aloe vera gel yang kita akan habiskan dalam masa 9 hari so okay. Uh, ini fungsi uh, so saya nak cerita sikit kat sini aloe vera ni sangat luar biasa satu pokok yang Allah jadikan uh, dia ada 200 nutritional substances uh, ada 200 kandungan jenis ah uh, Uh, apa uh, nutrition yang ada dalam sebotol aloe vera uh, memang sangat dahsyatlah uh, belum ada lagi kita jumpa satu uh, satu satu je satu je bahan yang ada sebanyak ni uh, substance nutritional substances dia sangat banyak okey Uh, so kalau kita tengok aloe vera sudah digunakan lebih daripada 3500 tahun uh, lepas tu lebih daripada banyak sangat clinical study uh, macam nanti di uh, dekat uh, dekat slide ni pun saya akan uh, tunjuk uh, beberapa literature tentang aloe vera yang pernah saya baca yang pernah saya kaji sebelum saya me, uh, beli dan makan aloe vera ni lepas tu beribu scientific study yang sudah dilakukan uh, ini ada IASC ada uh, ni ada Kosher ada Ivanka uh, so memang uh, aloe vera ni sangat luar biasa ha sebab apa dia luar biasa sebab dia ada saponin ha. saponin ni kita dah tahu dia ialah struktur dia macam sabun menyerupai sabun uh, struktur dia menyerupai uh, struktur kimia daripada sabun tapi sebenarnya uh, saponin ni uh, dia uh, function dia function dia ialah untuk um, yang utamanya ya dia untuk um, memberikan juga uh, bakteria baik dalam Uh, kita punya sistem penghadaman. Ah uh, tu sebabnya bila kita, bateri baik banyak ah uh, so toksin akan mudah dikeluarkan daripada badan. So yang kedua ialah lignin. Uh, lignin pun satu zat yang sangat luar biasa yang mempunyai daya penembusan hingga ke dalam sel uh, dia mem, uh, dia boleh masuk ke dalam sel-sel yang paling dalam uh, dia bukan saja di organ duduk kat dalam organ tapi dia duduk ke dalam sel sebabkan uh, disebabkan itulah kadar penyerapan zat nutrition pada usus yang telah dibersihkan oleh aloe vera lagi tinggi so kalau kita tengok nanti bioavailability daripada uh, ataupun penyerapan uh, bersama suplemen lain ataupun ubat-ubatan bila kita combinekan dengan aloe vera dia akan jadi tiga kali ganda ha, gitu. Okay, so aloe vera pun ada vitamin ha, Kalau kita tengok dia ada vitamin A, B, ada vitamin D, ada vitamin E, ada vitamin K So vitamin-vitamin uh, vitamin, vitamin inilah yang akan uh, memberikan nutrition kepada badan kita So sebabnya uh, lepas daripada C9, uh, selalu kita kulit kita nampak cantik lah Nampak anjar, nampak uh, nampak bersih kan Sebab badan masa tu lebih cegas uh, uh, kan Sebab apa? Sebab nutrition Nutrition ada dalam uh, aloe vera Okay So dalam aloe vera pun ada antrequinone Antrequinone ialah anti-radang Dia untuk antibacterial, Untuk antivirus Untuk antifungus uh, Yang ada dalam semula jadi dalam aloe vera So sebabnya bila kita buat clean line Bila kita ada proses detoxification yang sempurna Dekat kita punya uh, saluran penghadaman Ataupun gastro usus tu uh, Kita akan nampak kita punya sistem imun Akan lebih baik so kalau orang lain uh, senang ialah zaman zaman covid ni uh, macam sekarang ni uh, saya pun masih berhadapan dengan kes-kes covid dekat klinik uh, dan hari-hari berjumpa dengan pesakit-pesakit covid uh, dan amla dengan aloe vera gel uh, sangat banyak membantu saya kalau tak 3 tahun lepas saya memang uh, saya saya kalau jumpa patient yang sesama, saya akan sesama Tapi Alhamdulillah uh, walaupun berhadapan hari-hari uh, apa Dengan pesakit-pesakit Covid yang kita kita diagnosis, kita bercakap dah Kita dah periksa, tengok-tengok 3 hari kemudian dia datang dah positif Covid Tapi Alhamdulillah memang sistem imun uh, sangat jauh berbeza uh, Sebelum kita ambil aloe vera dengan sesudah Sebab apa dalam aloe vera ada antropino ni Okay, so ada mineral ada magnesium dalam uh, aloe vera, ada kalium, kalsium, ada fosfor, natrium, krominum, ada ferum, ada zinc ha. So ini semua akan membekalkan uh, elektrolit yang baik dalam badan kita. Uh, selain vitamin, badan kita pun perlukan uh, mineral ni. Ya. Okay, so uh, ada juga asid amino dalam aloe vera gel. Ah, saya nak cerita sikit eh uh, amino uh, sebenarnya uh, dia satu uh, untuk bagi pertumbuhan pem sel baru dan tisu tapi asid amino pun nanti dia berfungsi sebagai uh, mempermudah proses uh, detoksifikasi dekat organ hati sebab apa asid amino ni nanti dia akan hasilkan glutathione dan taurin uh, sebagai bahan untuk penyah toksin yang membantu menyingkirkan bahan kimia toksik dari organ hati so asid amino daripada aloe vera asli aloe vera pun dia bukan saja uh, membantu detoksifikasi di level uh, pertama daripada pemasukan makanan di geser usus dia juga membantu di level uh, hati ataupun Hepa kita Okay, So aloe vera gel pun ada enzim pencernaan ataupun penghadaman. Ha dia ada enzim-enzim yang membantu untuk penyerapan nutrition kan. So untuk uh, menggalakkan lagi uh, enzim ni akan menggalakkan lagi uh, bakteria baik untuk menggalakkan penghadaman kita. Okay, So dia pun ada monosteroid yang ada glukomanan uh, untuk merangsang sistem imun. Uh, selain tadi kita ada asid amino, kita ada N-fade quinone untuk sistem imun so ada aloe vera gel pun ada acimanin uh, acimanin pun untuk uh, pembentukan untuk uh, sel imun ia akan bentuk sel darah putih untuk menguatkan sel antibody kita so ini uh, satu uh, ini beberapa literature yang saya baca sebelum uh, saya mengambil aloe vera dulu Okey kalau kita tengok uh, ini satu literature daripada Chile Uh, dia kaji dengan uh, study support prebiotic potential of aloe vera uh, dalam polysaccharides. Uh, so dalam aloe vera dia ada polysaccharides uh, Dia sebagai prebiotic ataupun um, kalau kita tengok ni polysaccharides from aloe vera may boost the growth of beneficial gut bacteria. Alamak, ya Allah. hilang. Okay. Uh, jenis bakteria dia ialah BVD bacterium SPP dan Lactobacillus ha, uh, SPP. Uh, jadi sebenarnya aloe vera dia menggalakkan uh, pertumbuhan uh, bakteria-bakteria baik, ha. so polysaccharide yang ada dalam aloe vera dia akan menggalakkan sebab bila saya kaji tentang leaky gut masa saya kena autoimun dan kena uh, penyakit kronik saya kaji pasal leaky gut tau, saya kaji tentang macam mana uh, apa yang berlaku pada sel usus kita, kenapa kita jadi sakit kan, so bila saya kaji mengenai autoimun dan jumpa dengan leaky gut ni, saya jumpa bahawa uh, banyak uh, bakteria Uh, mati di dalam kita Bakteri baik yang mati dalam kita punya level uh, sistem penghadaman kita ni sebab apa sebab pemakanan kita yang tak betul so memanglah dulu uh, sebab kesibukan ialah kalau kerja hospital kan uh, mana sempat nak makan masak kat rumah kan sama makan kat luar kan uh, so itu menyebabkan saya kaji satu satu literature ni dan saya mengatakan yes to aloe vera sebab apa sebab aloe vera uh, sa sangat menggalakkan bila hasil kajian dia ni dia sangat menggalakkan uh, dua bakteri bakteria uh, bagus dalam kita punya perut yang pertama ialah bb. dua uh, dengan lactobacillus hmm so sebenarnya uh, tak payahlah dah nak ambil lactobacillus daripada luar kan sebab apa sebab dalam aloe vera uh, dia uh, dia lagi boost dia punya pertumbuhan bakteria uh, lactobacillus tu dan yang paling power uh, bakteria baik dalam perut kita ialah bifidobacterium ni pun uh, sangat uh, digalakkan pertumbuhan dia jadi berganda-ganda uh, oleh aloe vera ni ha, so memang satu research yang uh, kemudian bila saya baca research ni uh, saya kata yes pada aloe vera ha uh, so lagi satu ialah aloe vera and probiotics uh, ini uh, annual research and review in biology uh, ini um, uh, dia dikaji aloe vera dan probiotik maksudnya uh, probiotik dia bukan saja dia boost dia punya bakteria tapi dalam aloe vera ni pun ada probiotiknya ada bakterianya so dia dua function probiotik dan prebiotik uh, so itu yang akan menggalakkan kes-kes uh, dekat leaky gut dan yang akan menyebabkan uh, kesihatan uh, bila kita ambil dalam long term ataupun istiqomah, aloe vera ni sangat akan boleh membantu kita yang mengalami masalah uh, kronik uh, dan kena starting dengan program clean nine ni Uh, so RTC, RTC ialah gabungan minyak ikan dan minyak zaitun uh, So kita tengok, uh, tahukah anda sebenarnya Omega 3 terlibat dalam hampir keseluruhan fungsi dalam tubuh Dan merupakan binaan penting untuk setiap sel di dalam tubuh anda uh, So dia macam uh, guide. Ha, omega 3 ni sebenarnya gut uh, sebag Dia sebagai pengawal lah kepada sel uh, Jadi ia menjadi bahan binaan bagi lapisan membran Lapisan membran kita ni, sel ni dia dilindungi uh, dia dibuat dibentuk oleh lipid. Ah lipidnya ialah omega 3. Ah so kalau tak ada membrane memang sel tu Confirm over rosak kan. So bila pelindung kita tak ada aa, memang sel dalam tu akan rosak aa, kan pelindung tu ialah omega 3. Okay, so next slide tubuh kita ah atau badan kita sebenarnya tak mampu nak hasilkan asid lemak omega 3. Ah jadi jangan aa, pembentuk sel kita ni Uh, tak boleh tak boleh macam uh, ada setengah asid lemak boleh dihasilkan oleh badan kita tapi omega 3 ni tak boleh so kita kena dapatkan daripada sumber makanan uh, kita harian ha tapi uh, sumber makanan terbaik kita ialah eh, sumber terbaik uh, pem, omega 3 ni ialah daripada jenis ikan kan tapi uh, kalau kita tanyalah berapa orang yang ambil ikan dengan kualiti asid lemak omega 3 yang baik yang kita ambil seminggu lebih daripada 5 hari. Ha kalau macam tu saya survey dulu kejap. Ha tak uh, 5. Ha tak 5. Siapa yang ambil jenis ikan yang kandungan omega 3 dia banyak a uh, lebih daripada 5 hari dalam seminggu. Okey tak 5 tak 5. Siapa siapa? Wei tak, tak, tak ada ke? Tak ada ke? Eh, tak ada. Tak ada, tak ada. Alamak, ada, ada. Oh, ada yang jual ikan ni ada eh. <laughs> ada, ada. Ha, tak ada. So, sebabnya kita kena dapatkan daripada sumber uh, makanan tambahan. Ha, bukan bukan saya kata uh, kita tak boleh makan ikan ya, eh. uh, tapi makan ikan tak mencukupi. So omega 3 yang membentuk sel yang sebagai guard daripada sel kita uh, tak cukup. So kita kena bantu sebenarnya daripada uh, Pemakanan ataupun uh, makanan tambahan Okay So ini lagi satu uh, Menurut American Heart Association, Association Ataupun AHA uh, Menunjukkan bahawa omega 3 ni efektif Dalam mengurangkan risiko penyakit kardiovaskular So dia akan menurunkan kolesterol jahat uh, LDL dan meningkatkan paras kolesterol baik Ataupun HDL uh, So ini sikit saya share, share pasal kebaikan omega 3 untuk kurus. Macam mana? Omega 3 ni bekerja dalam badan kita uh, supaya badan kita boleh boleh kurus. Bila kita ambil RTC dalam program Klinai ni, kita akan Ada lose kita punya Weight, yang pertama ialah rasa lebih Kenyang, rasa lebih kenyang sebenarnya Dua hormon utama yang mengawal Rasa lapar dan kenyang ialah ghrelin dan leptin So gabungan pemakanan Seimbang dan pengambilan Omega 3 ni, dia didapatkan Dapat bermanfaat untuk mengawal hormoni Mengawal atur dua hormoni So ghrelin dengan leptin ni akan Seimbang, bila ghrelin dengan leptin ni Seimbang, kita jadi Cepat lapar sangat, lepas tu kita uh, Akan kekal kenyang uh, Berpanjangan, bila kita makan makanan yang bagus Kita akan kekal kenyang ber, uh, Lama, ha. sebab apa? Sebab pengaturan hormon ni diatur oleh omega 3 So omega 3 dia akan Mengawal rasa kenyang, Okay. Okay. next slide Eh tak boleh Eh terlebih Okey, so yang kedua, dia akan meningkatkan kadar metabolisme. Ha, bukan saja uh, nanti kita cerita-cerita bipolar, sebenarnya dekat ATC dia pun akan meningkatkan kadar metabolisme. Ha, dengan cara apa? Uh, dengan uh, dia akan membantu untuk membakar lebih banyak kalori. Ha, so kita kita ambil omega 3 dengan yang dikombin dengan omega 9, dia akan lagi boost kita punya metabolisme badan. Okay. So yang ketiga mengawal atur tahap lemak badan yang sihat. So kalau kita tahu tadi uh, dia meningkatkan HDL, dia menurunkan LDL dengan tiga cara iaitu uh, yang pertama dia meningkatkan kadar pembakaran lemak. So bila lemak kita ambil, uh, dia akan lagi senang dibakar. Yang kedua dia akan meningkatkan peredaran darah ke otot supaya bila kita bersenam dan lemak akan lebih banyak terbakar. So yang ketiga mengawal paras lemak sihat yang terkumpul daripada pemakanan harian kita. So lemak yang ada dibakar so yang bila kita exercise dia akan bantu uh, pergi kat kita punya peredaran darah ke otak tu supaya lagi banyak uh, apa lemak yang dibakar lepas tu dia bila kita makan pun dia akan terus tukarkan omega 3 ni akan terus serap kita punya lemak uh, so omega 3 ni memang sangat dahsyat dia um, yang ada pun dia boleh bakar yang yang kita simpan kalau kita bergerak lagi banyak kita bakar lepas tu uh, yang masuk uh, pun dia akan dia akan cepat ikat kumpulkan dan dia akan uh, buang okey so yang ni mengempiskan perut dan mengecilkan saiz badan confirm sebab proses daripada pembakaran lemak tadi Uh, membakar lebih kalori apabila bersenam ha, ya? sebab omega 3 ni akan hantar akan hantar jentera ha, akan hantar jentera ke kita punya uh, pembuluh darah ha, so dekat otot-otot kita bila bila kita bersenam lagi banyak pembakaran lemak akan berlaku di, ini ini semua kajian ya compare dengan orang yang tak ambil omega 3 So yang keenam, meningkatkan paras insulin yang sehat. Ha, ini sangat pentinglah sebab insulin merupakan karbohidrat uh, di dalam, dia akan menukar karbohidrat di dalam makanan untuk jadikan tenaga. Uh, tapi uh, kebanyakan kita, uh, jadi untuk mengekalkan berat badan yang sehat, sebenarnya kita perlu tahap insulin tu kena uh, seimbang, kena normal. Uh, kalau tak, uh, kita akan... Um, akan susah. Ah uh, karbohidrat tu susah nak ditukar kepada tenaga. Uh, ataupun dia karbohidrat yang kita makan akan ditukar jadi lemak. So dekat sini omega 3 akan dapat membantu meningkatkan kepekaan insulin badan So bila semakin peka, semakin rendah kemungkinan makanan yang kita lem kita makan tu disimpan sebagai lemak. Ha, sebab apa? Sebab insulin ini tukar kita punya karbohidrat ke tenaga, ke kalori. So kalau insulin kita bagus, uh, kita tak sempat, tak sempat nak simpan karbo kita jadi lemak, ha, jadi sel-sel lemak. Ha, so kita tengok uh, omega 3 pun sangat bagus untuk mengurangkan tekanan ataupun stres. Uh, omega 3 mengawal atur tahap kortisol ataupun hormon kortisol ataupun hormon tekanan, hormon yang mengatur uh, kadar kita punya uh, depression. So hormon kortisol ni uh, pun uh, menggalakkan penyimpanan lemak. So bila lemak dengan stres ni uh, tu sebabnya ya eh, orang yang uh, cenderung obesiti ni cenderung lagi senang nak dapat stres. Uh, sebab apa? sebab hormon kortisol ni dia menggalakkan uh, penyimpanan lemak ni dia menyebabkan kalau kita banyak sangat lemak kita kortisol kita akan meningkat dan kita akan menyebabkan kita stres. Uh, ini ringkasnya tentang minyak zaitun ataupun omega 3 dia pun bersama-sama dengan omega 3 untuk meningkatkan sistem kardiovaskular, meningkatkan HDL dan menurunkan LDL, lepas tu dia pun bersama-sama omega 3 membantu mengurangkan resiko depression, membantu mengekalkan tahap kolesterol yang sihat, uh, membantu melegakan sembelit, yeah? uh, lepas tu dia pun uh, membantu mengurangkan resiko kanser payudara, membantu melindungi daripada kolitis ulcerative uh, ini pun autoimun punya kes, membantu menyembuhkan pembekakan pankreas dan membantu menguatkan tulang. Uh, so ini uh, saya cerita pasal bee pollen uh, sebab dalam uh, program klinai kita pun ada pengambilan uh, daripada pollen uh, iaitu sumber daripada madu. Okey uh, bee pollen ada ada vitamin B6 dan B12 Uh, dia ada B-compact lah sebenarnya dalam Bipolan eh. Ada B uh, B-1, B-5, B-6, B-12 Berguna tapi B-6 dan B-12 ni Dia sangat penting untuk detoxification Proses detoxification So B-6, B-12 ni dia akan menggalakkan pengaliran hempedu dari hati. Ha, salah satu laluan utama untuk penyihiran toksin adalah melalui hempedu. Right? So bila daripada hati dia nak buang dia akan lalukan hempedu dia masukkan ke dalam kita punya intestine. So sebaik saja hati telah memproses toksin kebanyakan sisa molekul diletakkan dalam hempedu dan dihantar ke pundi hempedu dalam perjalanan untuk pembuangan najis. Jika aliran hempedu terhalang toksin tidak dapat dikeluarkan. So bipolar sangat bagus untuk uh, meningkatkan uh, Uh, mengoptimaskan uh, proses detoksifikasi dekat dalam hati kita. Okay. So ini bipolar dia ada vitamin atau multimineral yang membantu mengekalkan tahap tenaga yang sihat. Nah, uh, patu dia ada asid amino juga, ada enzim asid amino tadi pembina sel eh. Patu dia ada mineral juga, ada vitamin juga. Dan B-Compact tu tadi untuk meningkatkan kadar metabolisme dalam badan. Okay, so bila kadar metabolisme baik, uh, polen ni fungsinya untuk meningkatkan kadar metabolisme juga, so pembakaran lemak akan lebih baik. Itu uh, so, sebabnya dalam program Clean Nine, bila kita ambil dalam jumlah kuantiti yang uh, banyak dalam uh, untuk optimiskan kita punya sistem hati uh, dan akan berlaku metabolisme yang lebih baik, maka akan berlaku pembakaran lemak yang lebih baik. Okay, kita next produk kita ialah Forever Light. Ultra with aminotin okay. So kita tahu protein Adalah nutrien asas pembinaan bagi Setiap sel-sel badan untuk Membina atau membaiki tisu-tisu Dan otot-otot. Kajian menunjukkan Bahawa protein juga Penting untuk penurunan berat badan So dalam kajian aa, Pengawalan kalori dalam Sajian yang tanpa protein akan menyebabkan kehilangan jisim otot. Ha, sebelum kurang lemak tu jisim otot akan berkurang. Tapi bila kita gabungkan diet kita uh, dengan apa apa, apa kait, sajian yang ada protein maka akan mengurangkan lemak badan bukannya otot. Ha so sangat penting protein dalam proses kita punya uh, nak lose nak lose kita punya weight, nak form kita punya badan, uh, nak form uh, kita punya nak shape kita punya badan, uh, itu sangat penting. okay? So yang sangat berlainan, uh, Forever Light Ultra kita, dia dalam bentuk aminotin, Emulatin ni uh, dalam bentuk digestive enzyme dah, so dia dah lagi mudah untuk uh, penyerapan. Uh, so dia dah di uh, protein yang dah dipecahkan dalam bentuk yang kecil dan senang untuk diserap. Uh, so dia pun lactose free. So siapa yang alah allergic pada lactose boleh tukarkan pada Forever Light Ultra ni boleh ambil. Uh, tak ada masalah. So plant based protein, protein yang berdasarkan uh, apa, nabati uh, Ataupun sumber dia ialah uh, soya lah Tapi dia non GMO ataupun uh, soy protein yang structure dia bukan uh, Dibentuk secara kimia Okay so dia pun, uh, forever light pun uh, ialah soluble fiber Kalau kita tahu dia ialah serat yang larut dalam air uh, Dan yang paling uh, penting uh, Forever light ultra ni ialah dia mendapatkan PDCAS 1 Aa, apa tu PGCAS 1 ialah uh, protein digestibility Corrector amino acid score uh, iaitu satu penilaian ya yang USFDA ataupun uh, WHO punya FAO Food Agriculture Organization uh, buat uh, penilaian terhadap satu-satu uh, produk protein uh, dia akan kaji dia akan kaji dua tau dia akan kaji uh, dia punya AC amino ataupun uh, kelengkapan asid amino yang diperlukan oleh badan. Ada berapa banyak asid amino yang ada dalam protein tu. Kalau dia mencukupi ataupun banyak memang yang untuk diperlukan oleh badan, so dia akan tanda satu. Okey. Ah so yang keduanya ialah daripada penyerapan. Penyerapan asid amino tu sebab kita punya forever light ultra ultra ni dalam bentuk aminotin, so Uh, digest digestion dia sangat-sangat bagus. Ah uh, sebabnya kita punya uh, forever light ultra ni uh, dia punya PDCAS ialah satu. Maksudnya asid amino lengkap dan sangat mudah di kita cerna. Uh, so kalau kita compare dengan susu lembu uh, sama. Ha susu lembu yang berkualiti ni kan PDCAS dia pun satu. Uh, so siapa-siapa yang uh, alah pada produk susu ataupun nak ambil forever light ultra sebenarnya tak payah dah campur dengan susu lembu sebab apa? sebab khasiat dah sama <laughs> sebab khasiat dah sama uh, cuma ada setengah orang mungkin kalau tak boleh telan bolehlah campur dengan buah kan tapi uh, ataupun santan ke tapi kalau susu ni sebenarnya susu lembu dengan forever light ultra dia punya power sama sama power ha. Okay, so uh, last kita punya produk ialah Forever Fiber. Ini uh, pun satu uh, fiber ataupun uh, serat ya. Yeah? Okay. Serat uh, khasiat serat dan Forever Fiber tu untuk se uh, sembelit. So sebenarnya serat secara keseluruhan uh, dia fungsinya untuk mengatasi sembelit, uh, menstabilkan paras kolesterol, menguatkan sistem imun, mengawal paras gula, mengurangkan sereti, membantu menguruskan berat badan. Sebab apa serat uh, dia serat macam uh, fiber ni dia serat yang larut tau uh, jadi dia fungsinya ialah untuk uh, mempercepat uh, najis tu supaya dia tak duduk lama-lama dekat kita punya saluran penghadaman Ha so kalau kita tengok ni uh, serat ni di dalam usus dan hampedu beban toksinnya perlu diserap oleh serat untuk dikumuhkan melalui najis jadi serat ni fungsinya untuk mengurangkan masa transit najis dan dia juga untuk mengurangkan enzim untuk penyah konjugasi bakteria dalam najis so serat sangat bagus untuk yang soluble ni dia untuk mempercepat kita punya najis keluar daripada badan sehingga uh, toksin tu tak mudah nak diserap balik ke dalam sistem Uh, badan kita semula. Uh, so kesemua kesan ni akan mengurangkan kita semulalah melalui peredaran enterohepatik tadi. So kalau kita ingat slide tadi yang first tadi, uh, kita ingat bahawa uh, kalau excess toksin ataupun toksin berlebihan daripada badan, dia akan dikitar semula ke dalam kita punya sistem organ secara keseluruhan. So fiber uh, cara dia minum, uh, boleh campur dengan air Uh, so kalau kita tengok satu stick daripada fibers bersamaan dengan dua slice of toasted whole wheat whole wheat bread. Uh, so uh, kita punya fiber boleh uh, take consume macam tu je. Uh, so boleh boleh macam tu je atau boleh nak campur buah boleh nak campur dengan air boleh. Uh, ini kita tengok kandungan dalam uh, fiber. Uh, yang utamanya dia ada arabic gum. <coughs> arabic gum uh, dia pun satu makanan sunnah yang sangat uh, hebat yang. Dis tebudan hadis uh, so ada dalam kita punya fiber. Ha. Okey. So tapi saya tak ulas kat sinilah. Ha nanti next cerita fiber pula ya. Okey, um, so kita tengok uh, ini uh, apa yang berlaku Ku dalam sembilan hari, ha. so se dalam sembilan hari uh, kita akan nampak sihat rasa lebih hebat. Sebab apa? Sebab proses uh, penyingkiran toksin berlaku secara optimal dekat kita punya gastro usus in uh, track, dekat kita punya hati, dekat kita punya sistem lima organ utama toks pembuangan toksin tu berlaku secara optimal. So dalam sembilan hari uh, kita akan dapat rasai perubahan. Ha. So siapa yang buat betul-betul clean ini selepas clean ni mesti ada result mesti mesti wajib ada result ha so ni uh, yang penting juga sebelum a uh, kita Uh, Nih uh, ada tips untuk mencapai keputusan yang terbaik sebenarnya kita kena timbang dan ukur diri sendiri sebelum bermula. Uh, so saya selalu pesan uh, untuk timbang uh, di C1 ataupun uh, Day One uh, Clean Nine hari pertama dan ukur biasanya kita buat satu hari sebelum. So uh, one day before kita ukur nanti ada ukuran ada lilit yang ada dalam buklet ni. So kita boleh ukur uh, kita punya diri sendiri. Ya. So yang kedua rekod senaman harian pengambilan makan dan perubahan yang anda rasai dalam buku klinai ni. Nanti dekat dalam buku klinai ni pun ada checklist. Uh, checklist ni kena dibuat, wajib buat. Uh, kalau tak buat nanti uh, uh, banyak cheating. <laughs> so yang ketiga kena minum banyak air. Nanti saya akan ajar macam mana uh, keperluan air dalam badan kita. Sebenarnya kita kena uh, kita kita perlu berapa liter air untuk kita minum. So nanti saya akan ajar dia punya uh, mekanisme mudah untuk kita kira uh, berapa liter. Yang keempat, kurangkan pengambilan garam. Ini sangat penting dalam clean nine. Kalau boleh kita cubit je sikit Himalayan salt tu, garam biasa tak boleh. Lepas tu kita gunakan herba ataupun rempah yang original. Ha saya selalu pesan dengan uh, saya punya daunai yang nak buat clean nine kan. Uh, kalau boleh kita elak bahan-bahan uh, yang dalam cecair sebab apa? Sebab sebenarnya garam tu uh, bukan saja yang kita nampak garam tu kan, tapi sebenarnya kalau kita tengok packaging uh, yang ada natrium natrium tu semua ialah garam. Contohnya natrium uh, sodium, uh, natrium bicarbonat, natrium uh, apa propionat, uh, apa soda bicarbonat semua. Oh, ialah garam, uh, mono sodium glutamat semua garam. Uh, so uh, sangat berhati-hati masa buat klinai. Kalau boleh gunakan yang original. Contoh kalau kita guna kunyit, uh, apa saya suka uh, tumbuk je kunyit hidup. Okay, so kita boleh guna kunyit hidup. Kalau kita guna black pepper, tumbuk je black apa biji lada hitam tu. So itu lagi baik. Ha dibandingkan kita guna yang packaging. Okey. So yang kelima ialah elakkan soda dan minum, minuman berkarbonat kerana confirmlah yang ini memang ada kandungan gula. So masa clean line pun kena elak gula. So selain garam, kita pun kena elak gula. Okey. Ha uh, so yang uh, ni, yang uh, the day before uh, satu hari sebelum saya selalu uh, cakap siapa-siapa yang nak buat clean line, tulis dan catit apa you punya matlamat. Apa you punya big why. Kena tulis. Kena tulis. Nak tulis lima boleh, nak tulis tujuh boleh, nak tulis sepuluh boleh, nak tulis satu pun boleh. Tapi kena tulis apa matlamat kita ikut clean line. Apa matlamat kita buat clean line. Aa, macam macam uh, saja aku niat uh, buat clean line kerana ha, macam tu. Kena ada. Kena ada niat matlamat dan tulis. Jangan Cakap je ataupun jangan fikirkan je Kena tulis dekat buklet ni Kalau boleh buklet ni dah tak keluar so boleh print out Ataupun tulis dekat satu Buku yang kita nampak hari-hari uh, Kita bangun tidur kita nampak Apa matlamat kita untuk buat clean line ni Ha ya yeah? uh, So tulis uh, lepas tu catit ukuran Jangan lupa catit ukuran Ada ukuran uh, lingkar dada, lingkar lengan Lingkar pinggang, punggung, pulha dan betis Ha uh, Dalam yang ni Kena ingat um, tak payah timbang hari-hari, Ha, timbang hanya di hari pertama dan Last day, hari ke-9, hari ke-2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tu tak payah timbang Okay, so ini penting sometimes uh, bila dah buat, uh, hari ke-3 nak naik timbang Hari ke-3 malam nak timbang balik, ha, macam tu So bila tak turun, nanti stress, uh, so give up, tak nak lah buat dah okay? uh, So next <coughs> Ini dia punya cara pemakanan ha, So saya tak repeat Saya tak ni boleh baca dekat sini Hari pertama kedua ialah hari yang bebas dengan uh, Makanan yang ada uh, Makanan lah So kita boleh ambil free foods dia ha, So nanti saya akan explain sikit pasal free foods ni uh, So sepanjang masa ni toxin akan mula disikikan So mungkin hari pertama kedua ialah hari yang paling susah Kerana ada healing crisis Ada masa-masa uh, uh, Kita akan rasa Sakit, ha ada ha ada memang ada ha so hari pertama kedua ialah hari yang mencabar so siapa uh, yang nak buat kena uh, letak azam awal-awal uh, lepas tu kena tingkatkan pengambilan air ini sangat penting uh, kena ambil air lebih cukup uh, ataupun melebihi daripada keperluan sebab apa sebab proses detoxification sedang berlaku okey uh, ini senarai semak uh, saya cakap senarai semak ni wajib Uh, so kita take uh, gelas pertama, gelas kedua Tapi kalau orang-orang yang ber, uh, memerlukan air dalam jumlah kuantiti yang banyak Boleh tambah kat situ eh. So boleh tambah lagi gelas ataupun cawan kat situ untuk kita take uh, So aktiviti senaman dalam clean eye, uh, ini semua penting uh, Apa senaman, berapa lama, impact yang kita buat Kita jalan ke, kita jogging ke, berapa minit Semua tulis dalam sini tau uh, Sampai dekat clean line ni sebenarnya kita nak tengok kita punya pola tidur juga. Ha, so tidur tengok kat situ cukup tak? Hari pertama cukup tak tidur? Tidur berapa jam? Ha, kena tulis juga. Ha, sampai feel perasaan. Hari pertama sakitlah, sakit, sakit kat kepala, sakit kat sendi, sakit kat lutut, sakit kat tengkuk. Tulis kat situ. Ha uh, tulis nanti dia akan jadi satu catatan uh, untuk kita untuk review kita punya lifestyle di kemudian hari uh, selepas daripada C9 ni. So ni penting ya eh? uh, masa sarapan tick. satu uh, 1 2 3 4 tu kena tick. Siapa yang tengah buat C9 ataupun akan buat C9 uh, kena catit ya. Eh? pantau perkembangan ni kena buat. Ha uh, so kena tick semua. Lepas tu makanan uh, free foods ni nanti kena tulis. Uh, ni senaman semak hari kedua, uh, hari pertama tadi ni hari kedua uh, so di hari pertama kedua ada senaman, uh, hari pertama kedua tak payah senaman yang berat-berat rendah sederhana je, impact rendah sederhana sebab masa tu kita tengah um, ada uh, detoxification secara besar-besaran uh, so kita buat senaman yang ringan re je, tak payah berat dan tak payah lama sangat ini uh, ni free foods. Uh, saya akan bahas sikit pasal free foods. free foods ialah uh, makanan yang zero kalori uh, ataupun ada kalori tapi rendah. Uh, so kalau dekat sini dalam buku ni dah uh, dah ada panduan, dah ada guide dalam satu hari Aa, ada makanan bebas, kita boleh makan berapa banyak pun, berapa kali pun Iaitu yang paling bawah sekali, iaitu ada arugula, sadri, ada bawang hijau, daun selada, brokoli, timun, terung, daun bayam, daun bawang, daun kucai, bayam aa, Ini semua free foods, yang boleh makan bila-bila masa, berapa banyak pun boleh Ah, ha, tapi untuk yang satu hidangan dengan dua hidangan kena perhatikan Yang satu hidangan maksudnya dalam satu hari tu Boleh ada satu hidangan je Tak boleh makan sampai dua tiga kali hidangan tu ha, Ini untuk free foods Yang dua hidangan boleh ambil dua kali je Tak boleh ambil tiga empat lima tak boleh Ya yeah? ha, so free foods ni sangat penting. Ni contoh uh, ni free foods. Uh, ha, ni contoh free foods yang uh, kita orang dalam tim kita orang Uh, so boleh tengoklah uh, colorful colourful, berwarna beragam campuran terbuah-buahan dengan sayur-sayuran dan yang penting uh, ikut panduan buket tu. Okay. So ini hari oh, hari ketiga ke sembilan tak masuk. Okay saya cerita sikit pasal forever uh, shake. ni uh, ini boleh campur dengan buah lah. Kalau nak minum macam tu je boleh Tapi kena perhatikan ya Anda boleh bebas menggantikan mana-mana resipi ni Dengan uh, susu beras, susu badam Tanpa gula santan Tanpa gula atau soya tanpa gula Tapi kena pastikan Semua label, semua susu yang dipilih Dalam julat 50 hingga 60 kalori Bagi setiap 240 ml So kalau ada packaging yang 120 ml uh, Kena kurang lagi lah So kena 30 uh, Kena 25 pun 30 kalori saja. So setiap bahan yang kita nak campurkan dalam Forever Light dalam satu skop tu kena pastikan kalori dia tak boleh tinggi sangat ya. Ha so sebab apa sebab dalam aa uh kita pun ada istilah defisit kalori ataupun uh, kita ada pengurangan kalori daripada yang kita perlukan. Selain detoxification, kita ada pengawalan pemakanan, kita ada uh, aktiviti senaman ataupun uh, aktiviti um, uh, apa uh, untuk pergerakan fizikal kita. Uh, itu tiga tu. Uh, so yang untuk pemakanan kita kena defisit kalori. So sangat perlu diperhatikan uh, kalori yang kita ambil. Okay, ini uh, makanan. So makanan di antara hari ketiga ke sembilan ke kita boleh makan satu hidangan. Uh, so uh, kalau kamu lelaki boleh uh, tambah 100 200 kalori. So yang saya selalu bagi panduan kalau lebih daripada 80 kilo ataupun 100 kalori tolong double up protein, jangan double up karbo. Uh, double up protein boleh tambah ah uh, dua potong dua uh, potong ayam, dua potong ikan ataupun kalau kecil ikan tu boleh 3 ataupun 4 potong ya. Yeah? So, Atau uh, boleh tambah Forever Light Ultra tu. Uh, dia patutnya satu kali je kan hari ketiga dengan sembilan satu kali je pagi tapi kita boleh tambah di malam hari so tengah hari kita makan malam boleh bancuh balik forever light so ini panduan pemakanan kita T tetap lagi berpegang pada suku-suku separuh suku untuk nasi ataupun karbo suku lagi untuk protein dan uh, sebesar tapak tangan ni untuk buah-buahan ataupun sayur-sayuran uh, so yang ini panduan ringkasnya uh, Ini kita boleh gunalah kalau dalam uh, dalam a uh, pinggang senang je dia suku-suku separuh je. Ha suku-suku separuh. Tapi untuk yang berat badan lebih daripada 80 kilo tadi, uh, protein tu boleh jadi separuh ya. Ha ni senarai semak uh, hari ke-9 dah habis. Ha okey. Uh, buka-buka surat 6 uh, dan mereka ukuran semula, jangan lupa uh, timbang berat badan, ambil lilit balik. Uh, lepas tu uh, ini contoh pemakanan Uh, yang 600-700 kalori uh, ini cara mudah untuk uh, kira keperluan air dalam badan kita so saya selalu ajar berapa berat badan darab dengan 40 uh, campurkan dengan 500ml, so berat badan tu kena dalam kg uh, so contoh pengiraan yang paling mudah contoh berat badan ialah 75kg so darabkan 40 Uh, tambahkan 500, so uh, keperluan air ialah 3.5 liter So kalau dalam kebiasaan harian, keperluan kita ialah 3.5 liter Pada clean line kita boleh up to 4 liter ke 4.5 liter Sebab apa? Sebab masa ni berlaku proses detoxification Tapi untuk orang-orang yang ada masalah sakit, contohlah ada masalah jantung uh, Kena uh, tengok balik Uh, keperluan air tu uh, mungkin ada setengah yang disukat kan So kena tengok balik uh, uh, Apa masalah jantungnya Lepas tu ubat apa yang dia ambil uh, So selalu uh, yang ada sakit Saya akan uh, training khas Ataupun training uh, khas khusus untuk uh, dalam sinai ni Okay uh, So ini uh, lebih baik minum air kosong kan uh, Memang dalam c uh, kita tak minum air lain lah Selain air kosong dan suplemen, Makanan tambahan yang kita ambil tu So ini soalan yang biasa, common, uh, saya tak bacakan, mungkin boleh baca dalam buklet uh, Cuma saya ada nak share satu tips untuk pesakit-pesakit uh, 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 Ataupun orang-orang yang ada mengalami uh, masalah GERD Ada masalah gastritis, ataupun memang ada masalah penghadaman yang teruk uh, Sebelum buat klinai. So uh, saya share sikit Uh, sebab ramai sangat yang tanya saya Macam mana uh, nak buat cleanin Saya gastric lah dok uh, Saya tak boleh lah Saya tak boleh lambat makan langsung Kalau saya lambat makan Saya memang akan gastric teruk Saya akan tumbang dan saya akan masuk hospital ke Macam tu Jadi untuk orang-orang yang ada gastrik Sangat bagus sebenarnya buat cleanin Tapi cara dia ialah uh, Saya selalu uh, bagi panduan uh, Tengok balik uh, pemakanan Contoh ada makanan-makanan Yang uh, tak semua orang sama Yang induce kita punya Uh, Asid Ataupun yang menyebabkan Kita angin Ada setengah orang Dia tak boleh makan kubis Ada setengah orang Dia tak boleh makan salad uh, So saya lebih Suggestkan Orang yang ada masalah Desik atau kengget Untuk uh, Rebus Ataupun masak Uh, so sekejap uh, sayur-sayuran yang ada sayur-sayuran yang kita makan jadi tak makan mentah yang pertama yang tu yang kedua ialah uh, boleh uh, di hari pertama kedua boleh uh, split kita punya uh, forever light forever light tu boleh diambil dua kali iaitu setengah scoop setengah scoop lepas tu fiber pun boleh diambil dua kali setengah sachet dan setengah sachet untuk orang yang badan dia uh, besar lepas tu ada gut yang lebih uh, dia boleh ambil uh, fiber lebih Uh, so boleh ambil fiber uh, in case satu satu shet boleh ambil kedua shet fiber. Ini tambahan in case untuk pesakit-pesakit yang ada masalah gastrik berteruk ya. Uh, dan dia boleh uh, tambah dia punya uh, soilite kepada su, uh, satu setengah ataupun satu suku daripada soilite. So soilite tu boleh ambil tiga kali, boleh ambil suku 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 ataupun satu skup tu boleh bagi tiga kali untuk pemakanan yang lebih kerap uh, dan mengurangkan dia punya asid badan naik. Uh, so ini beberapa tips yang saya bagi kepada orang-orang uh, yang uh, dah menjalankan clean line tapi ada masalah basic yang teruk. So daripada ditumbang, <laughs> daripada alah fed up lah tak nak buat. Uh, tak nak buat clean line lah tak boleh. Uh, so saya akan bagi uh, saya bagi tips yang ni lah. Okay. So um, Uh, selama pemakanan dalam uh, a klinai nanti pun uh, jangan ambil pedas ya untuk orang yang gastric lepas tu jangan ambil yang berempah uh, contoh macam terlalu banyak uh, black pepper atau banyak kunyit apa semua tu pun tak boleh ya uh, lepas tu sayur-sayuran dan buah-buahan tengok balik pada uh, badan orang tu okey uh, so ini testimoni uh, testimoni daripada uh, yang ada dalam klinai dalam grup uh, grup lah grup AGL Uh, so before after Ini before after juga uh, So kita tengok memang Banyak perubahannya daripada Ramai sangat testimoni Ini daripada last batch uh, program Kita orang bersama uh, dalam S uh, SFF dalam program A Dalam uh, da di bawah AGL okay uh, mengalami Penurunan berat badan yang dahsyat 13 kilo Okay uh, so ini video Testimoni saya punya uh, Pesakit uh, yang Sekejap, ya Ha, ni pesakit saya mungkin boleh uh, saya pasang eh, video ni ya Eh. Eh. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Alhamdulillah terima kasih ya saya nak buat sedikit perkongsian uh, Nama saya Alhamdulillah Masyaruni binti Mat Salim uh, Berasal dari Perlis menetap di Puncak Alam Uh, dan mengajar di sekolah sebuah sekolah swasta di Shah Alam. Uh, saya diperkenalkan oleh Dr. Fia um, untuk produk Forever. Uh, sedikit sebanyak latar belakang. Uh, saya dulu pengidap penyakit SLE dan beberapa kali bersama Forever saya buat uh, clean eye. Dalam setahun tu saya ada mengambil uh, buat program clean eye sebanyak. Tiga kali nah, Dengan mengamalkan semangat tiga kali lah Alhamdulillah uh, dah istiqomah Saya uh, minum forever Dalam masa tiga tahun uh, Alhamdulillah uh, Bersama keajaiban Anugerah daripada Allah Daripada produk ni saya memperoleh kesihatan Yang sangat-sangat uh, Teruja lah Kalau dulu uh, uh, Dengan mengalami kesakitan sendi-sendi, SLE dan berat badan pun uh, hmm, hampir 70 kilo Alhamdulillah bersama Forever saya aman, dengan ini berat badan dan dia saya dah 43, 43 kg dan tak adalah sakit sakit saya itu dah dah bebas Alhamdulillah kebas-kebas tangan pun Alhamdulillah dah bebas jadi saranan saya pada anda di luar sana cubalah guna produk Uh, forever InsyaAllah istiqamah minum Kesihatan kita uh, Dapat dipulih semula Dengan izin Allah Alhamdulillah Terima kasih semua. Uh, Okay so Satu testimoni yang uh, Agak luar biasa Pada pesakit saya ni uh, dan, dan menjadi downline saya Ialah uh, Puan Masharuni Uh, dia 47 tahun dan ada masalah kesihatan SLE se autoimun uh, systemic lupus erythematosus uh, dia satu penyakit yang memang tak ada ubat uh, dan sangat susah uh, di, di apa uh, diubati uh, sebab dia punya ubat ialah steroid saja uh, dan bila dia jadi uh, SLE ni yang paling teruk sekali ialah uh, dia menyerang sendi dan dia boleh menyerang kita punya sistem buah pinggang organ-organ dalam yang utama pun dia akan serang Uh, so pada pesakit-pesakit SLE kebanyakannya uh, uh, ramai uh, apa dengan uh dengan dia punya tingkat kesihatan yang sangat tak baik uh, tapi alhamdulillah uh, puan Mascharuni ni sangat sangat bagus dia sangat uh, follow sekali so dalam setahun dia ikut saya uh, buat line sebanyak uh, tiga ta tiga kali uh, dan baru-baru ni uh, uh, dia pergi hospital Syailam dan hospital Syailam katakan dia bebas daripada SLE dan me menjadi satu kegembiraan sebab uh, satu penyakit yang bagi saya uh, sangat susah untuk dirawat uh, tapi dengan uh, pembekalan ataupun dengan program uh, Clean Nine yang kita kemudian kita teruskan uh, sebagai lifestyle kita so kita teruskan produk yang sama di luar kita punya Clean Nine dengan produk yang sama dapat membantu kita punya sistem tadi sistem penghadaman sehingga uh, dia boleh bebas ataupun boleh sembuh sepenuhnya daripada uh, penyakit yang dia derita. Sebelum ni bila saya jumpa dia Uh, uh, dia tak boleh gerak dia tak boleh gerakkan tangan dia uh, dia memang tak boleh genggam dia tak boleh gerakkan tangan dia sebab uh, keradangan sendi itu dah sampai mengganggu dia punya uh, keseharian uh, so memang uh, satu uh, satu uh, banyak lagi sebenarnya yang saya ni saya jumpai daripada pesakit-pesakit uh, saya sendiri uh, bila kita istiqomah memang uh, kita ambil secara berterusan Clean ni sangat memberikan hasil. Ha, so siapa-siapa di luar sana yang uh, belum lagi pernah merasakan buat clean nine uh, memang kena, memang wajib, memang wajib uh, untuk uh, buat clean nine ni. Ha so any uh, jom clean nine. Uh, ini dia punya produk, uh, ni dia harga VIP je, uh, Baru rm 400 lebih je. Kalau dekat luar sana, program-program uh, yang me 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 apa melibatkan uh, program uh, detoxification tak ada. Lepas tu tapi kalau pengurusan weight management sangat-sangat program lebih daripada seribu kan ha, so eh, ini saya share sikit rahsia kejayaan clean nine yang pertama baca dan fahami program sebelum bermula kalau boleh print out booklet dengar uh, apa YouTube video-video yang ada pasal clean nine lepas tu follow betul-betul panduan masuk dalam circle yang sama-sama buat clean nine sebab apa sebab kalau nak buat clean nine seorang-seorang memang macam payah uh, macam macam susah kan sebab ialah mm, kita keluar tengok orang makan sedap-sedap pergi kedai mama kan pergi kedai makan Korea aa, macam tu so aa, kena masuk dalam siklus yang sama-sama buat klinai lepas tu kena manage stres dengan baik ya ha, rehat dan minum air yang cukup so dalam klinai kena relax aa, jangan stress-stress kena banyak Minum, lepas tu set azam Atau Y ni, ha, macam tadi saya cakap Big Y kena tulis dulu sebelum memulakan C9, so insyaAllah Mesti ada result, mesti ada uh, Kebaikan dalam C9 ni kan uh, Mesti ada, sebab uh, Memang program yang dah disusun dengan sangat cantik Okay, ini Uh, salah satu uh, program yang kita orang buat uh, Di bawah uh, AGL Iaitu Slim Fit Forever uh, Yang kali ni kita buat dengan batch uh, kedua dua, Sebelum ni batch uh, pertama dalam bulan Oktober So intake dia 28 November dan se se tengah sedang berlangsungnya klinik uh, di antara kita orang dalam satu tim yang hebat dan uh, ada coach coach ada sembilan orang coach yang terlibat dalam kita orang punya program uh, so saya pun termasuk dalam salah satu dalam uh, coach uh, dalam program Slim Fit Forever ni uh, so boleh tengok lah kita punya ni uh, intro Intro yeah. so satu program yang kita orang uh, buat uh, dalam skop yang lebih kecil uh, untuk uh, memberi uh, education ataupun educate uh, kepada orang di luar sana kepada lebih ramai lagi orang untuk sama-sama kita uh, menyedari bahawa uh, pentingnya kes, uh, kesihatan bermula daripada kita punya saluran penghadaman ataupun kita punya intestine uh, dan bila kita ambil uh, program uh, bersama-sama itu lagi mudah untuk kita buat uh, so itu saja daripada saya uh, malam ni uh, kalau ada uh, kebaikan datangnya dari Allah dan kalau ada kekurangan daripada saya sendiri saya mohon maaf salah silap uh, jumpa uh, next kelas insyaallah uh, saya pulang balik kepada MC kita oh, uh, marilah kita naik mari nafas panjang selepas kelas yang, kelas yang begitu bermanfaat doktor Pau sila minum air <laughs> sila minum doktor masyaallah doktor non stop daripada saya um, hand over tadi sampai Pailah sekarang 25 minit kita nak menghormati masa yang dari tetapkan minta maaf tidak ada Q&A malam ni siapa yang tak sempat sebab doktor pun memang nak catch up eh masa masa siapkan slide ni pun dia dah mention dah slide kita banyak kita mention tu jadi doktor pun memang all out memang tak berhenti minum pun jadi doakan kesihatan doktor pau bukannya kita nak <tuh> apa sebab sebab jadi do, doktor pun bersama forever kita dapat merasai Uh, hikmahnya malam ini sebab doktor dah go through macam-macam bukannya kita dengar apa ni cerita teori ke apa kan doktor dia yang melalui semuanya dan malam ni kita dapat perkongsian kita dapat uh, uh, kebaikan kita dapat uh, apa hikmah yang doktor dah lalui disampaikan kepada kita untuk kita sama-sama buat juga um, uh, jaga kesihatan jaga pemakanan um, exercise dan saya uh, personally kalau tepau dah 7 tahun Masa saya, jumpa Dr. Pau first time tu Saya baru pregnant anak pertama eh, 7 tahun dulu <laughs> Banding dengan sekarang Memang berbeza sangat orangnya Jadi kita uh, saya harapkan uh, semua di sini uh, dapat pelajari uh, apa Kelas malam ni memang sangat-sangat amazing Thank you so much Dr. Uh, tidak berkurang sedikit pun keikhlasan itu benar Mudah sampai kepada semua dan saya doakan uh, semuanya, semua coaches dalam program Simfit, uh, semua dalam apa rangkaian BOI, sihat-sihat dan jaga kesihatan usus pemakanan dan juga senaman. Ini pun untuk riset. tapi memang for, uh, apa? Rabi Rajal tu memang memang kesan dia tu. Kau nampak dekat sini kan saya punya dahi. Ini bukan apa-apa ni. Memang jerawat tapi memang tegilah keluar. Ha, dulu masa 20 plus tu memang buku benar punya. Tapi sekarang ni Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Pong atas bimbingan yang tunjuk ajar. So kepada semua, kita akan habiskan Zoom malam ini. InsyaAllah kita jumpa uh, next next uh, Zoom uh, session. Jaga diri semua. Jaga pemakanan. Whatever happen dekat luar sana tu. Fokus dengan uh, kehidupan dan kebaikan yang kita boleh kongsikan kepada semua. Thank you so much everyone. Terima kasih. Bye bye take care everyone assalamualaikum thank you jaga diri